Thank you, Bishop Ben. Bishop JJ, incoming Bishop Ben, and all the protocols, of SAP. Good evening. Kita boleh gini. Ini ada lagi jika itu ada lagi kalau hanya mulu. Nampak itu dia ni, dia mulai kalau mulai tak macam. Dia di dia hijau juga, mau dunia ni lah. Kalau dia mau pergi tak mula, tak hegi dia ni. Boleh juga ni. Jadi aku ni dia, dia juga dia SPS juga. Thank you, Oman. Thank you. Thank you, Mula MC. Distinguished guests, all protocols of SAT, ladies and gentlemen, Nadurina Tubia Muliega. Muliega Igin. For the sake of some few friends who don't understand English, please see my mind and I'm gonna hire a mula, eh? Ego so keda anu ito. Tita mo koto anjo mo. Na, eh, mula kala mula ke mono. Mula ke ne anto nende. Kuma na kibi na anto luta ka. Anto ikide mula ato anjo. Mote nyo mo de mula ke anke hobi. Ke na anu, yu a di mo koto ura ina ibi. Ego mula ke. Mula kita dah jumpa pertama kali dia dia kunci gula branch na Yofi akhirnya kalau nak ada tu yang mana, akhirnya dia kunci gula hati lori yang dia hot aku, asal kita tu akhir hari nak kiri dia yang lori dia jumpa, kemudian tu rezeki dia kunci gula na Yofi, lepas tu hari ini dia ni orang apa kita makan tu, bunga dia tu, lepas ni kita tu muda yang mau tu, tahun ni tu kamu dah jumpa tu kunci gula branch siapa yang guru, gitu mo. Akhirnya aku boleh. Asal di sana murage, Mr. and Mrs. murage, and the sky is the limit. Antuk kita nak berbuat apa? Kali ni. Dedah aku kahwin tapi tak aku ini rale nak balik. Dulu kita kahwin kita buat dia. Jadi nak ini dah. Ini lekuk ini dah jadi. Nanti kita kumpul dulu apa teh. Kebetulan kita ni nak buat apa? Kita mula murage cuma. Lekuk ini. Jadi kalau kumpul dulu apa teh? Rale kita. Kamu kaya kini ada apa ya? Muka kamu itu, kamu kira apa? Muka selama, mari pergi tahu kids, karena jadi mau ikut hari ini, orang buat hari ini on TV, kita misses, ada misses tu, kemenyan karena tu boleh beli, muka dia untuk rombeng. Deha kata berapa masa dawa jangan sih locks, kini ada lock yang beri nak kini ada ujungnya. Na Mr. Murage, tunakupenda sana. We have seen God. Tuonete kaikani kulitira wira kuma okia bebia kinya leo. And no nyende o encourage investors aliyo kiyode. Wa embrace social media. Social media is key. You will never go wrong with it. Na uradima mwale kutukia kama wira. Nyotomaka kwa wasani kono kene chukuro. And then we have a company, God bless you. Orang yang diwakilkan di mana kau kerja berat sikit ni ke, itu kita. Sangat
Kalau
Kita harus berusaha untuk